الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berusaha mengurusi majelis yang saya hormati, mengurusi surau Jumat Syakiri serta seluruh ahli jawatan kuasanya, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara tanda seseorang itu mensyukuri akan nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala adalah bila mana ia meningkatkan akan ketaatan kepada Allah melalui nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita berada di surau Asy-Syakiri mengingatkan kepada kita akan pentingnya syukur yang merupakan hubungan antara kita dengan yang memberi nikmat kepada kita, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah yang mengadakan, menciptakan kita, Allah yang membentuk paras dan wajah kita, Allah yang menentukan jantina kita, Allah yang menentukan pada siapa, pada rahim dan benih siapa kita diletakkan. Kesemuanya itu adalah keistimewaan atau hak khas kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun rasa syukur yang wajib untuk kita mensyukuri kepada Allah, yaitu kita dijadikan oleh Allah sebagai orang Islam. Ramai orang-orang yang diciptakan oleh Allah, walaupun paras wajahnya mungkin lebih sempurna daripada kita, keadaan ekonominya mungkin lebih baik daripada kita, tetapi tidak mendapat apa yang kita dapat dari Allah Subhanahu wa ta'ala, yaitu nikmat Islam. Akan nikmat ini, mereka yang dahulunya berada dalam agama selain daripada Islam, lalu setelah mendapati akan nikmat Islam, manisnya iman, ketentraman jiwa yang dirasa ketika berada di dalam agama Islam melalui hubungan ibadahnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, amat menyedari besarnya nikmat ini bagi mereka. Ini agak berbeza bagi mereka yang sudah lahir dalam keadaan Islam. Demikian pernah berlaku di zaman para sahabat Nabi SAW, yang mana mereka dahulu sebelum memeluk kepada agama Islam berada dalam agama menyembah kepada berhala. Yang satu tak punya agama, yang satu lagi entah apa dia punya agama. Tapi setelah mendapat seruan Islam daripada Nabi SAW, maka mereka mensyukuri akan nikmat yang mereka kehilangan nikmat ini sebelum mereka memeluk kepada agama Islam. Dalam satu riwayat hadis yang sahih,
baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lalu di sebuah majelis, didapati dalam majelis itu grup daripada sahabat Nabi sedang duduk berhalaqah berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, memuji kepada Allah dan bersyukur kepada Allah. Itu sebagai tanda syukur kepada Allah, memuji kepada Allah. Nanti saya bahas sedikit berkenaan dengan arti hakikat syukur. Sementara kita berada di surah Asy-Syakirin, kita bahas sedikit Asy-Syakirin. Sudahkah kita menjadi golongan orang-orang yang bersyukur? Mereka para sahabat yang dulu berhalaqah berzikir, memuji, bersyukuri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika itu baginda melalui dan tengok kepada mereka sedang duduk berzikir. Lalu kata baginda Rasulullah SAW, "Ma ajlasakum?" Apa yang membuat kamu itu duduk, yakni bersama-sama? Mereka menjawab, "Jalasna nadhkurullah." Kami duduk berzikir kepada Allah. Sebab apa duduk berzikir kepada Allah? Sebab Allah sudah bagi nikmat Islam kepada kami melalui engkau, yakni melalui Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab Allah bagi nikmat hidayah kepada Islam. Nikmat hidayah kepada Islam itu, kalau mereka duduk berzikir saja, itu pun sudah ibadah. Sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruh di dalam Al-Quran supaya kita banyak berzikir. Udhkuruni adhkurkum. Sebutlah, zikirlah nama aku sebut nama kamu. Dalam hadits Qudsi Allah berfirman, "Ana jalisu man dzakarani." Saya ini jalis. Jalis itu orang yang rapat dalam duduknya. Kita kalau duduk ramai ini kan, duduk dalam suatu ruangan, tapi sof yang pertama agak jauh dengan sof yang kedua agak belakang, tapi jalis yang bersebelahan langsung. Allah berfirman, "Ana jalis." Saya ini rapat berdampingan dengan siapa? Orang yang berzikir menyebut nama saya. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi perlu dipahami bukan makna Allah suruh kita macam ini. Allah sentiasa itu bersama dengan hambanya, dengan ilmunya, pengawasannya, kemudian penghamatannya, perlindungannya. Hanya diangkat derajat seseorang yang berzikir untuk rapat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zikir saja itu sudah satu ibadah. Tapi mereka para sahabat Nabi ketika duduk berzikir bersama-sama ditanya, "Kenapa kamu duduk?" "Saya berzikir kepada Allah sebab Allah bagi hidayah kepada saya Islam melalui engkau." Jadi zikir itu selain zikir-zikir yang sudah merupakan ibadah, mempunyai nilai yang lebih, yaitu tanda syukur akan hidayah Islam yang diberikan oleh Allah kepada mereka. Maka kata baginda Rasulullah, "Allahi ma ajlasakum illa dzalik." Demi Allah, kamu tak duduk kecuali hanya untuk itu saja, yang berzikir saja, memuji dan bersyukur kepada Allah akan iman Islam. Kata mereka menjawab, "Allahi ma ajlasana illa dzalik." Kami tak duduk kecuali untuk itu saja, wahai Rasulullah, demi Allah. Kata baginda Rasulullah, "Saya itu ambil sumpah daripada kamu tadi, bukan saya tak percaya kepada jawaban yang kamu beri, tetapi saya melihat bahwasanya Allah membanggakan kamu di hadapan seluruh para malaikat." Membanggakan siapa? Sahabat duduk zikir sebab syukur kepada nikmat Islam. Ini adalah satu nikmat yang besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada orang yang dipilih untuk menjadi seorang Islam, lebih-lebih lagi bila mana sebelumnya orang itu bukan Islam lalu memeluk kepada agama Islam, akan merasakan manisnya keberadaan berada dalam agama Islam. Salah seorang daripada mereka bernama Mus'ab ibni Umayyah.
seorang sahabat Nabi yang mengetahui akan nilai Islam ini dan mensyukuri nikmat Islam. Dan perlunya kita untuk juga bersyukur kepada Allah akan nikmat Islam, untuk hidup dalam Islam, juga meninggal pun juga dalam keadaan Islam, dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bersama dengan kaum muslimin. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Itu wasiat Nabi Ibrahim, wasiat Nabi Yaqub kepada anak-anaknya, jangan kamu mati kecuali dalam keadaan Islam. Kenapa diwasiatkan jangan mati kecuali dalam keadaan Islam, sementara kita tak mempunyai, tak memegang kendali mati itu bila nak datang dulu setiap aku nak Islam dulu baru nak mati. Mereka mau bila nak datang macam tu, tak ucap Assalamualaikum kepada kita, dia terus datang. Apa makna jangan kamu mati kecuali dalam keadaan Islam? Peganglah ini Islam sampai ajal datang kepada kita, kamu tidak menyalahi daripada tuntutan Islam, maka orang ini mati dalam keadaan Islam. Mus'ab bin Umayyah, seorang pemuda daripada kalangan muhajirin dan daripada keluarga yang berada, daripada keluarga yang kaya. Daripada keluarga yang berada, Mus'ab bin Umayyah, ibunya orang kaya, dan pakaian yang dipakai oleh Mus'ab bin Umayyah tak semua orang boleh memakai pakaian itu kerana terlalu mahal. Satu ketika hidayah yang dibawa oleh baginda Rasulullah masuk dan menyatu di hati Sayyidina Mus'ab. Dia tak berjaya memaksa Mus'ab untuk keluar daripada agama Islam dengan merampas kemewahan. Iman bila mana masuk di dalam hati dan sanubari seseorang, maka orang itu tidak akan menjual agamanya demi kemewahan dunia. Tapi di akhir zaman, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanda kiamat itu seorang itu di pagi hari muslim, petang hari keluar daripada Islam. Ada juga orang yang di petang hari dalam keadaan Islam, pagi hari esok keluar daripada Islam. Jadi dia menjual agamanya walaupun dengan sedikit daripada dunia. Menjual agama dengan dunia bukan maknanya ada transfer macam tu duit. La, bukan macam tu. Menjual agama demi dunia adalah menjual marwah kita, menjual akhlak yang dibawa oleh Rasulullah demi untuk dunia, menjual kejujuran demi untuk dunia, menipu demi untuk dunia, memalsukan demi untuk dunia, berdusta demi untuk dunia, memenuhi kehendak hawa nafsu dengan cara yang haram demi untuk dunia. Ini orang menjual agama demi dunia. Tak mesti keluar daripada agama Islam kepada agama kufur, tapi menjual nilai-nilai murni Islam, menjual akhlak demi itu meraih keduniaan, bahagian daripada orang menjual agamanya. Tapi tidak berlaku kepada Mus'ab bin Umayyah. Walaupun dirampas, walaupun tidak memakai pakaian seindah pakaiannya di waktu kufur, iman lebih dibela oleh Mus'ab bin Umayyah sehingga ibunya mengatakan kepada Mus'ab, wahai Mus'ab, kalau kamu tak keluar daripada agama Muhammad, saya akan berada di bawah terik panas matahari, tak akan masuk ke dalam rumah, tak akan makan, tak akan minum sampai ajal datang kepada saya, atau kamu kufur daripada agama Nabi Muhammad. Ibunya mengancam kepada Sayyidina Mus'ab bin Umayyah,
agar supaya keluar daripada agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Mus'ab bin Umair mengatakan kepada ibunya, Ummah, wahai ibu, law indaki mi'atu nafsin, kalau kamu mempunyai 100 nyawa, wa kharajat wahidatun tilwal ukhra, satu demi satu nyawa kamu itu keluar, aku tak akan kufur daripada agama Nabi Muhammad. Menghargai nilai iman dan Islam yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada Sayyidina Mus'ab bin Umair, maka tidak berganjak daripada keimanannya apapun cabarannya. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Akhir sekali daripada atau ayat yang menghampiri kepada penghujung daripada diturunkannya Al-Quran. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina. Hari ini aku sempurnakan agama kamu dan aku sempurnakan nikmat yang aku beri kepada kamu, dan aku ridha Islam sebagai agama kamu. Nikmat yang dimaksudkan adalah nikmat Islam yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita pun wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala akan nikmat Islam yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita. Moga-moga nikmat Islam yang Allah beri kepada kita pada saat kita saat ini masih hidup lagi, dikekalkan oleh Allah nikmat ini sehingga kita meninggal dunia dalam keadaan Islam. Amin, Allahumma amin. Syukur dalam arti bahasa adalah memuji kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun syukur secara hakikat adalah mengamalkan akan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada tujuan nikmat itu dicipta, diberi oleh Allah kepada hamba tersebut. Di antara arti syukur, mempergunakan nikmat yang Allah beri demi tujuan nikmat itu untuk apa diberi. Dan bila mana orang berbicara tentang masalah syukur, maka ianya tidak hanya berhak kepada syukur nikmat dalam bentuk harta, nikmat kesehatan. Saya kemukakan dalam mukadimah bahwasanya nikmat terbesar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala adalah nikmat Islam. Lalu nikmat yang kedua terbesar setelah nikmat Islam, nikmat al-afiyah, sehat tubuh badan. Ini nikmat paling besar kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mintalah kamu kepada Allah al-afiyah, yakni kesehatan dalam tubuh badan. Sesungguhnya seseorang itu tidak diberi nikmat oleh Allah yang lebih besar selepas nikmat yakin, yakni selepas nikmat iman dan Islam, lebih besarnya nikmat sehat walafiat. Maka kita disuruh sentiasa oleh Allah minta al-afiyah. Nabi ajarkan doanya apa itu? Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal-'afiyah wal mu'afati daima fid din wa dunya wal akhirah. Itu doa Nabi selalu minta sehat walafiat. Di antara nikmat yang diberikan oleh Allah setelah nikmat iman, Islam ataupun yakin, dan juga nikmat sehat dan afiat, nikmat harta, nikmat sahabat, nikmat aman, nikmat istri salihah, nikmat zurriyat, nikmat berjiran dengan jiran yang baik. Itu semua bahagian daripada nikmat yang wajib kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Syukur nikmat kepada harta, mempergunakan harta kepada tujuan yang diridhai oleh Allah.
syukur nikmat kepada tubuh badan, tidak mempergunakan tubuh badan ini kepada perkara-perkara yang maksiat kepada Allah, dan tidak mempergunakan badan melebihi daripada kemampuannya. Mempergunakan badan lebih daripada kemampuan adalah menyalahgunakan pemberian nikmat yang Allah beri kepada dia. Macam mana? Seorang datang kepada Rasulullah SAW yang mengatakan, ya Rasulullah, dia mengatakan, saya akan sholat sepanjang malam dan tak nak tidur. Yang satu lagi pula mengatakan, saya akan berpuasa tak nak berbuka. Yang satu lagi pula mengatakan, saya tidak akan menikah untuk beribadah saja kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kata baginda Rasulullah menegur kepada dia, saya ini lebih bertakwa daripada kamu, tapi saya sholat malam, saya pun tidur. Saya berpuasa, saya pun berbuka. Saya pun berkabin juga. Seorang sahabat Nabi yang menghabiskan waktu malamnya sepanjang malam beribadah, sholat tahajud kepada Allah Subhanahu Wa Taala sepanjang malam, melebihi daripada kapasiti kemampuan tubuh badannya. Baginda menegur kepada dia. Apa kata beliau? Inna li badanika 'alaika haqqan. Badan kamu itu punya hak untuk kamu tunaikan hak tubuh badan itu. Apa hak tubuh badan? Rehat. Sahabat itu yang terlalu asyik beribadah malam melebihi daripada hak kemampuan tubuh badannya, ketika meneruskan amal ibadah itu, maka sampai kepada satu peringkat usia yang usia sebaya dia sepatutnya tubuh badannya masih sehat dan sedar, dia dah mula lemah, susah nak bangun, apa semua. Kata beliau mengatakan, andai saya dengar cakap Nabi SAW masa dulu beliau bersabda kepada saya untuk tidak memaksakan diri pada waktu salat di waktu malam melebihi daripada kapasiti kemampuan tubuh badan. Dalam hal ini konsep syukur itu adalah melebihi sempadan nikmat zahir sahaja atau kebendaan. Nikmat tubuh badan, nikmat harta, nikmat jiran, nikmat aman. Kata baginda Rasulullah, barang siapa yang pada hari itu dia mendapati keamanan satu hari full, aman, tak ada orang kacau, mendapati makanan satu hari, boleh makan sampai kenyang, yakni tak sampai kelaparan dalam satu hari, dan ada pakaian yang menutup tubuh badannya, maka dia itu sudah mendapat nikmat dunia dan seisinya, yakni besar nikmat yang sudah diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, walaupun hanya aman satu hari, kenyang satu hari, dan juga ada pakaian untuk menutup auratnya dalam satu hari. Itu hari sudah didapat nikmat besar dari Allah Subhanahu Wa Taala. Anggapnya kita ini diberi nikmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebanyak mana? Kita balik rumah, buka almari, tidak ada baju cukup untuk 10 hari, kita simpan. Boleh silih berganti, dalam satu hari boleh tukar 2-3 kali baju. Dalam kita punya freezer, tidak boleh simpan makanan sekali beli untuk 1 minggu. Dalam nikmat aman, alhamdulillah kita berada. Tapi bezanya adalah orang-orang kurang mensyukuri nikmat yang Allah beri kepada mereka, yang mana kalau dihayati akan besarnya nikmat diberikan oleh Allah, sudah lebih daripada sepatutnya nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Iran kalau begitu memang yang menjadi punca utama kepada jauhnya manusia ini daripada jalan mensyukuri nikmat, menjadi tujuan utama kepada syaitan adalah untuk mengalihkan manusia daripada sifat syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jalan utama yang syaitan akan duduk di situ
mengacau dan mengganggu manusia dalam syukur, sehingga orang tak bersyukur. Itu tujuan syaitan yang bagi tahu kepada kita siapa. Syaitan sendiri bagi tahu. Syaitan bagi tahu lah, ya. Tapi yang rekodkan apa yang dikata oleh syaitan Allah Subhanahu Wa Taala, supaya kita tahu apa yang menjadi matlamat syaitan kepada kita. Syaitan itu dia bukan dulu dia terus sampai hari ini ingin cari teman, dan dia bukan buat teman yang baik, tak layak boleh jadi teman. Tapi ramai orang yang nak berteman dengan syaitan. Dalam ayat Al-Quran, ketika syaitan diusir oleh Allah Subhanahu Wa Taala dari syurga, syaitan berjanji kepada Allah. Apa dia kata? Fabima aghwaytani, seperti mana engkau ya Allah telah musnahkan aku atau hinakan aku, la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, saya akan duduk di jalan kamu yang lurus. Jalan siapa? Jalan yang lurus, jalannya Allah Subhanahu Wa Taala. Jalan yang menuju kepada Allah, di situ syaitan akan duduk. Nanti pada penghujung ayat kita akan tahu apa itu jalan yang lurus yang menuju kepada Allah. Saya akan duduk di jalan situ yang lurus, jalanmu yang lurus tuh. Apa nak buat syaitan di jalan yang lurus? Thumma la'atiyannahum min baini aydihim, saya akan datang kepada mereka itu anak-anak Adam daripada hadapan, wa min khalfihim, daripada belakang, wa an aymanihim, daripada sebelah kanan, wa an syama'ilihim, daripada sebelah kiri, wa la tajidu aktsarahum syakirin. Engkau tak akan jumpa daripada mereka itu manusia hamba-hamba yang bersyukur kepada engkau. Siapa yang beritahu? Syaitan beritahu. Apa yang dikata oleh syaitan diberitahu oleh Allah kepada kita, supaya kita tahu. Kalau kita tak bersyukur, kita berada pada jalannya syaitan. Ini syaitan marah dengan kita bersalah apa? Mungkin tuan-tuan dan puan-puan tak ada buat silap pun kepada syaitan, tak ada dendam. Tapi syaitan marah kepada Nabi Adam. Pasal kita anak cucu didik Adam, kemarahan itu tak berhenti kepada orang yang dimarah, terus kepada keturunannya. Entah berapa ribu tahun syaitan itu menyimpan dendam kepada Nabi Adam sampai keturunannya sekarang. Nabi Adam pun dah tak ada. Tapi api kemarahan, hasad, benci itu tetap menyala di hati syaitan. Saya akan datang di mereka anak Adam, hadapan, belakang, kanan dan kiri, sehingga engkau ya Allah tak akan jumpa daripada anak-anak Adam itu yang bersyukur kepada kamu. Kalau begitu, jalan yang lurus tadi itu, yang syaitan nak duduk di situ, jalan Allah yang lurus, yang syaitan nak duduk nak mengganggu kepada anak-anak Adam adalah jalan syukur. Sebab syaitan bagi tahu aku nak duduk di jalan yang lurus itu, sehingga engkau ya Allah tidak akan menjumpai melalui jalanmu yang lurus itu orang yang bersyukur. Ya, syukur itu jalan yang lurus menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kalau lihat di zaman kita sekarang ini, orang selalu mengeluh, selalu kurang, tapi kurang menghayati dan menginsati apa yang diberi oleh Allah. Alhamdulillah. Dan bila mana kita mendapati dalam sejarah penghulu kepada seluruh orang yang bersyukur itu adalah Nabi Muhammad SAW, yang dengan sifat syukurnya itu dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam suatu perjalanan yang suci, yaitu peristiwa Isra dan juga Al-Mi'raj. Peristiwa Isra Mi'raj bukan datang macam itu saja. Sebab-sebabnya itu ada. Sebab-sebabnya adalah syukur. Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan keadaan, kedudukan yang Allah tempat
menempatkan baginda dalam keadaan dan kedudukan itu. Bagaimanakah sifat orang penghulu kepada Sayyidus Syakirin, penghulu kepada orang-orang yang bersyukur, yaitu Nabi Muhammad SAW? Adakah beliau itu adalah hidup dalam keadaan kemewahan, hidup dalam keadaan mempunyai kenikmatan keduniaan yang banyak? Kata Sayyidina Hasan al-Basri, seorang tabi'in, dia tak jumpa dengan Nabi SAW, hidup di Madinah pada zaman Sayyiduna Umar, kalau tidak salah saya, Umar atau Uthman. Ketika itu Masjid Nabawi akan diperluas bangunannya, dan rumah Nabi itu adalah menyatu dengan masjid yang sekarang itu makam baginda Rasulullah SAW. Sebelum itu Masjid Nabawi tidak diperbesar, tapi hanya direnovasi sahaja di zaman Sayyidina Umar bin Khattab. Tapi berlaku pembongkaran besar-besaran dan perluasan besar-besaran kepada Masjid Nabawi dan pembinaan dibuat daripada batu di zaman Sayyidina Uthman ibn Affan. Maka oleh karena pembongkaran kepada Masjid Nabawi akan dilakukan secara besar-besaran, maka diperlukan pada waktu itu rumah Nabi yang kekal pada waktu itu menjadi kenangan dan ingatan kepada para sahabat perlu untuk dirobohkan. Maka sebelum dirobohkan, dijemput kaum muslimin untuk datang sebagai penglihatan terakhir kepada rumah Nabi SAW. Datang kaum muslimin ramai, lalu kemudian ramai kaum muslimin datang. Kata Sayyidina Hasan al-Basri, saya masuk kepada rumah Nabi SAW. Saya dapat di rumah beliau itu kalau seseorang menghulurkan tangannya ke atas akan menyentuh kepada bumbung rumah Nabi Muhammad SAW. Ini rumah orang yang dijemput dalam satu pengembaraan yang meninggi berbandingkan kepada langit, kepada Sidratul Muntaha, kepada satu tempat yang tak ada orang tahu kecuali Allah dan juga Rasulullah yang tahu tempat itu. Rumahnya di dunia, bumbungnya pada situ kanan, tangan seorang kalau berdiri angkat tangan pada sebuah rumah Nabi SAW. Kata Sayyidina Hasan al-Basri mengatakan, anda rumah itu tak dirobohkan, dikekalkan macam itu, jadi monumen, jadi satu peninggalan athar yang supaya umatnya itu tahu macam mana Nabi mereka hidup dalam keadaan berkecukupan seperti itu. Ini rumah orang yang dijemput oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biliknya sederhana. Kata Sayyidina Umar bin Khattab ketika nampak baginda tidur tak berbaju, itu ketika bangkit baginda daripada tidurnya dengan geluh yang memenuhi kepada badannya, didapati kesan daripada badan Nabi itu macam garis-garis. Tubuh di kulit Nabi ada putih kemerah-merahan. Jadi orang itu kalau kulitnya putih, kena benda sesuatu yang agak kasar, dia akan nampak memerah dan kesan macam kalar pada kulit itu. Sebab apa? Itu alas tidurnya Nabi adalah daripada pokok korma. Jadi alas, kalau tikar sekarang ini masih setablang, ini daripada pokok korma, itu daun-daunnya dan juga kulit daripada pokok korma itu yang dibuat dalam meletakkan sebagai alas tempat tidur Nabi Muhammad SAW. Calar kepada tubuh badan Nabi itu dinampak oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar menangis.
"Ya Rasulullah, itu Raja Kisra di Persia, Kaisar di Romawi, dua raja di kuasa yang ada pada zaman itu, tidur di atas katil yang sedang empuk semua, sementara mereka kufur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkau Rasulullah lebih layak, lebih patut engkau untuk mendapatkan kenikmatan seperti mana mereka dapat." Sayyidina Umar melihat daripada sudut pandang zahir. Nabi ingin mengajar supaya melihat sesuatu lebih jauh, lebih dalam. Hakikat kenikmatan bukan kepada zahir. Baginda bersabda, "Ya Umar, tidakkah kamu rida bagi mereka itu di dunia, bagi kami nanti di akhirat?" Supaya seseorang hidup itu adalah tidak hanya bergantung dan hanya punca Islam yang dimuliakan oleh Allah dengan kemuliaan beriman kepada hari akhirat, yaitu hari tempat rumah sebenar yang akan didatangi oleh setiap orang-orang yang beriman. Moga-moga Allah jadikan kita semua orang pertama yang masuk dalam pintu syurga itu, untuk kita lihat bagaimana Allah sediakan ganjaran untuk kita. Ini keadaan penghulu pada orang-orang yang bersyukur. Satu ketika beliau datang ke rumah Siti Aisyah, lalu bertanya kepada Siti Aisyah, "Wahai Aisyah, adakah makanan di rumah yang boleh aku makan?" Kata Siti Aisyah mengatakan, ada, yang rotinya ada, tapi dia punya lauk. Adakah lauk yang boleh aku makan, wahai Aisyah? Kata Siti Aisyah mengatakan ada. Apa lauknya? Cuka. Al-khal. Kata baginda Rasulullah, "Ni'mat idamu al-khallu." Sebaik-baik lauk itu adalah cuka. Tuan-tuan pernah makan roti dengan cuka? Kata baginda Rasulullah, dia tak ada balik ingat rumah pasal di rumah hanya ada cuka saja. Dia justru puji sebaik-baik lauk itu adalah cuka. Dimakan roti dengan cuka oleh Nabi SAW. Beliau bersabda, "Tidaklah rumah itu dikatakan miskin kalau di dalamnya masih ada cuka." Hidup dengan serba sederhana bagi Rasulullah SAW. Qanaah, menerima dengan keadaan yang Allah tempatkan beliau dengan keadaan itu tanpa melepaskan syukur sentiasa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun kehidupannya mengikut kacamata kita adalah kehidupan susah, tapi tidak bagi beliau. Memakai pakaian, kata Siti Aisyah, terkadang beliau kalau pakainya koyak dijahit sendiri oleh Nabi, pakainya pun berkoyak. Seliparnya kalau terlepas, kalau kita selipar lepas, apa pergi kita beli baru? Beliau jahit, pakai lagi. Tidak nak dibandingkan nikmat yang kita ada dengan apa yang Nabi ada. Jauh. Bezanya Nabi selalu syukur, manusia selalu kurang. Menuntut yang lebih. Menuntut lebih sambil bersyukur, okey lah. Kalau menuntut lebih tak bersyukur, itu problem. Satu ketika masuk dalam rumahnya baginda Rasulullah yang ada makanan, tak ada, kata Siti Aisyah. Kalau begitu aku berpuasa. Rumahnya itu penuh dengan sakinah, ketenangan, menyikapi ihsan dalam rumah tangganya dengan keadaan yang serba sederhana. Kita balik rumah kalau kopi tak siap, dan kita marah-marah banting pintu dah. Seorang tetamu datang ke rumah Rasulullah SAW. Kata tetamu itu mengatakan, apa itu, kami tetamu datang daripada jauh, yakni mohon untuk dipelawuk, dijamu.
Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Bilal, tengok di rumah ada makanan apa yang boleh diberikan. Masuk ke rumah satu istrinya, dia kata ada makanan untuk tamu ya Rasulullah. Dikatakan tak ada. Pindah rumah yang kedua, tanya ada makanan untuk tamu ya Rasulullah. Dia kata tak ada. Daripada rumah ke rumah itu, tanya ada makanan untuk tamu yang datang daripada luar. Tak ada hidangan makanan yang boleh disajikan kepada tamu yang datang daripada luar. Sehingga baginda itu mengalihkan, menawarkan kepada sahabat, siapa yang boleh untuk menjamu kepada tetamu ya Rasulullah ini? Satu sahabat katakan, ada Rasulullah, saya. Dan dia tak tahu di rumahnya itu ada makanan, tak ada makanan, betul dia angkat tangan saja. Dia beranikan diri untuk melawar kepada tetamu ya Rasulullah. Pasal apa? Nabi tanya, maka orang pada berebut untuk merespon tawaran Nabi Muhammad SAW. Dan itu sikap para sahabat Nabi. Nabi tak suruh apa-apa kecuali mereka berebut nak menunaikan apa yang disuruh oleh Nabi. Dia bukan hanya menunaikan, berebut untuk nak menunaikan apa yang disuruh oleh Nabi SAW. Dibawa tetamu di rumahnya, bawa ke rumah, tanya kepada istrinya, ada makanan ke? Kami letak di ruang tamu situ. Masuk dalam, ada makanan, ada makanan sedikit untuk anak-anak, bagi tidur anak-anak, masak makanan ini bagi kepada tetamu ya Rasulullah. Dimasak makanan anaknya bagi tidur dulu. Tengok makanan sedikit, pas satu budak-budak. Macam mana nak makan makanan sedikit? Tamunya kalau tetamu dihilangkan makanan sedikit, itu dia makan sedikit juga. Ada suaminya pula mengatakan, apa hilangkan saja makanan ini, nanti bila mana kamu letak makanan di hadapan tetamu itu, berpura-puralah tangan kamu itu mengenai kepada lilin, lampu yang lilin itu kan macam sekarang lah, lampu yang api yang menyala itu, berpura-puralah tangan kamu mengenai kepada lampu itu sampai lampu itu padam, supaya tetamunya tak nampak kalau hilangkan makanan sedikit. Lepas itu suaminya kata, lepas itu kita duduk bersama dengan tetamu itu, kita berpura-pura mengeluarkan suara mulut kunyahan, tapi jangan mengunyah apa-apa, jangan diambil itu makanan, biar tetamu habis kasih makan semua. Kalau makan bertiga, makanan sedikit, kita kena ada perasaan, kita akan habiskan kita semua, sementara kita orang. Masa itu belum lagi turun hijab. Jadi suaminya dengan istrinya dengan tetamu ya Rasulullah makan bertiga, ditunaikan apa yang disuruh oleh suaminya. Berpura-pura si istri itu mengenakan kepada lampu itu mati dan dalam keadaan gelap dimakan. Berpura-pura mulutnya mengunyah, mengeluarkan suara, tak ada yang dikunyah, yang makan hanya tetamu ya Rasulullah seorang saja. Dia seorang yang kenyang. Esok jumpa di bawah lagi, kata sahabat jumpa dengan Rasulullah SAW. Kata baginda Rasulullah, "Laqad a'jaballahu min sani'ikuma." Allah ta'ajub dengan apa yang kamu buat semalam itu kepada kamu. Mana ada perbuatan yang tak ditulis, yang tak diketahui oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu sahabat belum cerita, tak nak cerita pun. Tapi yang tahu Allah kasih tunjuk supaya menjadi cerita kepada kita semua. Turun firman Allah Subhanahu wa ta'ala, wa yukthiruna ala anfusihim wa kana bihim khassasah. Mereka itu sifatnya, dan sahabat Nabi itu mendahulukan orang lain walaupun dirinya memerlukan kepada apa yang diberi kepada orang lain. Itu bahagia daripada nikmat syukur adanya tetamu. Dan kalau kita kaji secara keseluruhan bagaimana kehidupan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, adalah beliau adalah penghulu kepada semua orang yang bersyukur. Dan bila mana kita melihat bagaimana kehidupan beliau itu dan menampakkan akan syukurnya kepada Allah akan nikmat yang Allah beri kepada beliau, maka kita akan dapati bahwasanya apa yang ada pada beliau itu teladan kepada kita untuk kita juga menjadi orang yang bersyukur. Beliau bersyukur kepada Allah dengan keadaan ekonomi yang sedemikian. Beliau bersyukur kepada Allah akan nikmat keluarga yang Allah berikan kepada beliau. Beliau bersyukur kepada Allah dengan nikmat zuriat yang diberikan oleh Allah kepada beliau. Beliau bersyukur kepada Allah dengan nikmat persahabatan yang Allah berikan kepada beliau.
Beliau akan menghargai kepada sahabat-sahabatnya karena beliau memandang sahabatnya itu adalah merupakan nikmat yang Allah pilih untuk beliau bersahabat dengan sahabat-sahabatnya. Sehingga beliau amat peka kepada para sahabat. Hak syukur kepada Allah melalui nikmat persahabatan adalah dalam suka dan duka memerhatikan kepada sahabatnya. Bukan masa senang kita apa dah kurang sikit atau tak ekonomi dah kurang sikit, jangan tak apa itu dah susah sekarang. Kalau masa senang kita hari-hari datang, masa susah kita tak pandang. Nabi SAW lebih memperhatikan kepada para sahabatnya bila mana berada dalam keadaan susah, karena tanda syukur akan nikmat persahabatan yang diberikan oleh Allah ambil peran akan sahabatnya. Baginda Rasulullah SAW satu ketika di dalam majlisnya beliau itu melihat kepada satu sahabat Nabi yang kerap hadir. Ketika tak hadir, Nabi tanya, mana dia itu? Dan kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, sahabat itu anaknya meninggal dunia. Dia susah hati tak keluar daripada rumahnya. Kata baginda Rasulullah, jom kita pergi. Didatangi itu sahabat yang susah hati. Dalam keadaan susah, baginda amat mengambil berat macam mana baginda turun sendiri untuk menghibur kepada kawannya yang susah itu. Bukankah orang bersahabat dengan Nabi yang patutnya mendapat kemuliaan itu sahabatnya? Karena bersahabat dengan orang mulia, baginda Rasulullah pun merasa syukur kepada Allah dengan nikmat adanya orang-orang yang ikhlas bersahabat dengan Nabi SAW, berkorban demi Nabi SAW. Didatangi orang yang kesusahan itu, yang anaknya meninggal dunia, ditanya oleh baginda Rasulullah SAW, wahai sahabatku, mahukah kamu aku kembalikan anakmu yang meninggal dunia itu untuk hidup lagi bersama dengan Allah, mengembalikan kepada kamu anak kamu yang meninggal dunia itu untuk hidup bersama dengan kamu sampai dia dewasa, atau kamu mahukan anak kamu itu menunggu kamu di pintu surga? Mana satu? Kata sahabat itu, aku nak dia menunggu aku di surga, esok hadir majlis ilmu. Terhibur. Siapa yang menghibur? Baginda Rasulullah. Kenapa baginda Rasulullah hibur? Sebab ini orang bersahabat dengan Nabi. Hak syukur persahabatan adalah mengenal pasti keadaan dan peka mengambil peran akan sahabatnya, yang kalau senang ikut senang, kalau susah kita turun padang untuk meringankan kesusahannya. Ini hak syukur persahabatan dilakukan oleh baginda Rasulullah SAW. Terkadang pun kalau yang sakit itu orang perempuan pun diziarahi oleh Nabi SAW. Seorang wanita bernama Ummu Mihjan, tugasnya adalah membersihkan masjid. Kalau ada sampah di kumur, bersihkan. Suatu ketika beliau sakit, maka dia pun datang pergi ke kuburnya. Lalu baginda Rasulullah SAW salat jenazah. Lalu baginda tanya, ya Ummu Mihjan, bagaimana keadaan kamu di dalam kubur sana? Rasulullah bercakap dengan orang dalam kubur. Sebab beliau orang super luar biasa, boleh bercakap. Tiada pembatas bagi beliau untuk membatasi berkomunikasi dengan sesiapa sahaja. Macam mana nak memperdengarkan apa itu suara orang dalam kubur? Nabi boleh bercakap kepada orang dalam kubur banyak dalam sejarah, bukan sekali itu saja. Bukankah kita kalau pergi kubur kita dikatakan Assalamualaikum ta'ala qawmi mu'minin wa inna insya'allah bikum ta'akhirun antum salafuna wa nahnu bil'adha yaghfirullahu lana wa lakum. Kita disuruh ucap salam kepada siapa? Kepada orang kubur. Pasal kalau kita ucap salam, pasal orang kubur jawab, tapi kita dengar. Pasal apa? Pasal kita bukan orang luar biasa macam Nabi. Nabi orang luar biasa, boleh tahu, boleh dengar.
dalam peperangan Badar, ketika baginda Rasulullah meletakkan mereka orang-orang yang kufur dicampakkan dalam perigi Badar itu, Nabi berdiri pada mulut perigi itu, panggil, ya Aba Jahal, ya Umayyah bin Khalaf, ya Uqbah bin Abi Mu'ayyid, dipanggil satu-satu nama orang kafir yang dicampakkan dalam kubur itu sudah meninggal, sudah mati. Dalam Sahih Bukhari, hal wajadtum ma ba'da rabbukum haqqan, adakah kamu dapati apa yang Allah janjikan kepada kamu itu benar? Sesungguhnya saya sudah mendapati janji Allah kepada saya itu benar, dan kemenangan yang diraih oleh Nabi. Kamu bagaimana dalam kubur? Dia tak masuk dalam tanah, masuk dalam perigi. Kubur itu adalah alam barzakh. Orang yang dikuburkan dalam perut ikan hiu pun kuburnya itu tetap berada di alam barzakh. Jasad yang sudah berkecai, baik itu dibakar atau dimakan satu serigala, satu dimakan singa, satu tubuh yang berkecai, tetap berada di alam barzakh. Yang terpisah tubuh badannya saja, alamnya masuk itu alam barzakh. Kubur tempat simpan jasad, tapi alam hakikatnya alam barzakh. Walaupun orang meninggal di bulan, tetap berada di alam barzakh. Kata baginda Rasulullah, kamu dapat apa Allah janjikan kepada kamu? Saya dapat apa Allah janjikan kepada saya. Kata Sayyidina Umar bin Khattab bertanya, ya Rasulullah, mana boleh dari perlu dengar? Kata baginda Rasulullah mengatakan, mereka lebih tajam pendengarannya berbandingkan kepada kamu. Yang berada di dalam barzakh lebih tajam pendengarannya. Oleh sebab itu, kita kalau salam pergi kubur, bukan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mereka tajam pendengarannya. Baginda Rasulullah lalu sudah kubur, dua kubur. Ini semua dalam hadis. Lalu dua kuburan, baginda bersedia, kemudian bersabda, dua orang ini sedang diadab di dalam kubur. Yang satu suka mengadu domba, jadi batu api. Orang lain. Yang satu pula tidak menuntaskan di dalam buang air kecilnya, tergesa-gesa, tak perlu adab, sehingga dalam buang air kecil tak ada adabnya. Terkadang ada sisa najis yang terkeluar mengenai kepada pakaian sholat dengan pakaian yang najis tanpa sadar. Pasal apa tanpa sadar? Pasal tak tunaikan adab istinja. Kata baginda Rasulullah, itu ramai orang diadab di kubur sebab pasal itu. Dari boleh dengar suara adab kubur. Lalu ambil itu tanaman yang masih hijau ditancapkan oleh Nabi SAW. Kata baginda Rasulullah, moga-moga Allah dapat meringankan orang diseksa ini selagi tanaman ini tidak kering. Pasal apa? Tanaman yang tak kering itu bertasbih. Kalau tanaman yang kering, maknanya sudah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Datang lagi bertasbih, yang hijau itu Nabi kata mengatakan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala meringankan kepada bebannya selagi tubuh-tubuhan ini masih hijau, yakni tidak kering. Lalu berdengar demikian juga kata-kata kepada Umayyah, ya Umayyah, dalam peperangan Mu'tah, perang Mu'tah itu berlaku pada tahun ke-6 daripada hijrah Nabi SAW. Peperangan itu berlaku di Jordan sana. Kalau sekarang ada satu kawasan namanya Mu'tah. Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib, salah seorang yang diberikan bendera oleh Nabi untuk memimpin jadi panglima perang. Jadi dia Ja'far dipotong tangannya, diambil bendera dengan tangan kiri, dipotong tangan kirinya, dihimpit dengan sisa-sisa potongan tangan itu kepada untuk tidak jatuh bendera ini, sampai pada akhirnya syahid dibunuh oleh orang-orang kafir pada waktu itu. Baginda Rasulullah berada di Madinah. Apa yang berlaku di Jordan sana peperangan itu, Nabi cerita kepada sahabat yang tak ikut dalam perangan itu di Madinah. Nabi cerita, sekarang yang pegang bendera ini adalah Zaid bin Harithah. Begitu Zaid bin Harithah gugur, sekarang Ja'far bin Abi Thalib yang pegang. Tak lama yang baginda Rasulullah menundukkan kepala, memberitahu kalau Ja'far gugur syahid di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian diambil oleh Abu Ubaidah bin Jarrah.
Abu Hurairah pun pada akhirnya terbuka pada waktu itu. Maka baginda Rasulullah bersabda akan mengambil bendera ini adalah pedang daripada pedangnya Allah, diambil oleh Khalid bin Walid. Masa itu tak ada live streaming yang boleh tengok Nabi di Medina, apa yang berlaku di Jordan sana, macam mana Nabi boleh tahu, macam mana Nabi boleh kisahkan itu. Sekarang ada live streaming, coba syuting sekarang orang tua boleh tengok. Peliknya orang percaya kepada kemampuan yang dibuat oleh manusia, tak percaya kepada kemampuan Allah yang diberikan kepada ulia Allah Subhanahu wa ta'ala, para anbiya. Dahulu orang, mana boleh orang bercakap daripada jauh. Sekarang ada tadi orang bercakap, ya sekarang boleh. Pasal apa? Percaya kepada Meksika syarikat, lebih percaya kepada syarikat yang ada. Sementara Allah Subhanahu wa ta'ala punya kuasa lebih daripada itu. Sayyidina Umar bercakap kepada orang dalam ribuan kilometer. Alhasil adalah Ja'far bin Abi Thalib ketika gugur di Mu'tah sana, baginda Rasulullah lepas itu mengatakan, waalaikumsalam ya Ja'far. Ya Asma, ini Ja'far terbang dengan malaikat, tangannya digantikan dengan sayap untuk terbang di mana saja di surga. Dia pun mengucap salam kepada kamu. Orang mati pun mengucap salam kepada hidup. Tapi kita tak tahu orang yang luar biasa macam Rasulullah kan. Itu Ja'far daripada Jordan terbang dulu pergi ke Medina, ucap salam kepada Rasulullah, sampaikan salam kepada istrinya, terus terbang ke surga. Apa agaknya? Ya, kita tak boleh tanya pula kepada sebenarnya Ja'far nanti kalau sudah sana, insyaAllah kita juga boleh tanya. Apa saja sih pergi ke Medina? Dia nak pergi surga. Transit. Karena di Madinah itu menjadi sebab dia berada di surga. Dia berterima kasih dulu kepada orang yang berjasa. Dengan sebab orang itu dia berada di surga. Dengan sebab orang itu tangannya digantikan dengan sayap. Dengan sebab orang itu dia berkeliling di surga. Ingat dia sampai budi perjuangan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bagi dia tidak menjadikan apa-apa kepada sahabatnya daripada hal-hal keduniaan, tapi menjadikan surga. Ketika mereka orang-orang Ansar datang berbaik kepada Rasulullah, ya Rasulullah, apa yang kamu akan berikan kepada kami kalau kami memenuhi baiat kami kepada engkau? Kata baginda Rasulullah, surga. Apa yang dibagi oleh Nabi? Harta. Kita dah eksperimen bagaimana keadaan Nabi tadi. Nabi memberikan kepada mereka di surga. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum bi'anna lahum al-jannah. Surga. Supaya kita membuka mimpi dalam hidup ini bukan hanya untuk sementara habis. Bagaimana keyakinan orang-orang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini hanya jembatan, ini tempat sementara. Hakikat rumah sebelah di sana nanti. Orang yang bijak yang akan mengimarahkan rumahnya di situ. Nah, balik kampung itu, kita kena mesti ready nak balik kampung. Kita kalau balik kampung hari raya, apa kita buat? Kita subscribe, kita silakan apa keperluan nak ambil timing yang awal sikit supaya tak kena jam di situ. Kita semangat untuk mengelak daripada jam masuk tol. Itu persiapan nak balik mana? Nak balik kampung. Kampung kita 2-3 jam dia ada pada sini. Kampung yang sebenar di sana apa yang kita bawa? Nak bawa duit tak laku sana. Amal yang kita bawa, majlis seumpama ini, ibadah yang kita lakukan keadaan itu yang akan kita bawa ke rumah kita nanti. Tuntutan syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adalah bukan hanya dengan lisan, tapi dengan praktikal. Oleh karena demikian Allah menyuruh kepada Nabi Allah Daud alaihissalam ketika disuruh untuk bersyukur, Allah berfirman, "I'malu ala Daud, i'malu ala Daud syukra." Beramallah wahai kamu Daud sebagai tanda syukur kamu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan syukur tanpa amal bukan syukur. Orang yang bernikmat, alhamdulillah, tapi memang digunakan dua hal yang mudah. Bukan syukur dia. Aku syukur tadi syukur alhamdulillah. Itu syukur berlisan, syukur dalam lisan. Hakikat syukur bukan di lisan saja, tapi dengan amal. Macam mana kita tahu? Allah suruh Nabi Daud bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan beramal. I'malu.
Beramallah kamu wahai Daud, wahai ahli keluarga Daud, sebagai tanda syukur. Amal tanda syukur, bukan lisan. Lisan itu tanda kalau amal berkesesuaian dengan apa yang diucap oleh melalui lisan. Kalau seseorang mengamalkan apa nikmat yang Allah berikan kepada tempat dan tujuan yang Allah ciptakan nikmat itu untuk tujuan tersebut, dia sudah bersyukur walau tak mengucap alhamdulillah. Tapi kalau orang mengucap alhamdulillah tetapi tak mempergunakan nikmat dengan tujuan apa nikmat itu diberi oleh Allah kepada dia, tidak bersyukur. Atau syukur dari lisan sahaja, bukan dengan perbuatan. Syukur menuntut amal hayati serta bermuhasabah kepada nikmat yang Allah beri kepada kita, dan sejauh mana kita mensyukuri akan nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan sampai kita berada di jalan yang mana jalan itu adalah memesongkan kita daripada syukur, sehingga kita adalah berada pada jalan syaitan. Waliyahzubillah. Idza kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'mah. Kalau kamu ada nikmat, diberi nikmat, jaga nikmat itu. Sesungguhnya maksiat melalui nikmat yang Allah beri kepada kamu akan menghilangkan nikmat yang Allah bagi kepada kamu. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum min adzabi lasyadid, kata Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak beramal sebagai tanda syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga beliau pada satu malam ketika bangkit dan salat sampai kedua buku lalinya itu membengkak disebabkan terlalu lama berdiri. Baginda ditanya oleh Siti Aisyah, kenapa kamu berbuat demikian? Kata baginda Rasulullah, bukankah sepatutnya aku menjadi hamba yang bersyukur? Dengan apa? Dengan ibadah tadi. Atas dasar apa beliau bersyukur? Atas dasar nikmat yang Allah beri kepada beliau untuk menjadi hamba yang dikasihi oleh Allah, untuk menjadi nabi, untuk menjadi rasul, untuk menjadi suami, untuk menjadi ayah, untuk menjadi teman kepada sahabatnya, untuk menjadi teladan kepada umatnya sepanjang zaman. Maka beliau bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hitunglah sebanyak mana Allah beri nikmat kepada kita, supaya kita tahu sudahkah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kalau kita tak kira nikmat Allah, kita adalah selalu minta bila mana dapat alhamdulillah, baru dapat alhamdulillah. Nikmat-nikmat yang lepas-lepas yang hari-hari Allah bagi kepada kita, nikmat udara, nikmat mata boleh tengok, nikmat sehat hari-hari kita bangkit dari tidur kita. Kenapa kita bangkit dari tidur? Alhamdulillah dari serabu bagi Allah yang telah ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur, menghidupkan saya, selamatkan saya, dan kepadanya kita akan kembali. Apa pasal kita sebut alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nikmat umur Allah bagi kepada kita pada sebuah mata itu. Wahakala nikmat terlalu banyak diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi oleh kerana nikmat itu sudah menjadi kebiasaan kepada kita, sehingga kita lupa untuk bersyukuri nikmat yang terbiasa kita dapat. Tapi tidak bagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sentiasa bersyukuri, sehingga beliau dibilari dengan Sayyidus Syakirin, penghulu kepada semua orang yang bersyukur. Dengan kesyukuran yang begitu dalam kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka datanglah jemputan dari Allah Subhanahu wa ta'ala dalam perjalanan Isra dan juga Al-Mi'raj. Apa sebab beliau itu diperjalankan oleh Allah dalam perjalanan yang suci seperti itu? Yang nampak daripada perjalanan itu satu jemputan yang datang daripada Allah khusus kepada beliau. Ada beza orang minta dijemput dengan orang dijemput tanpa meminta. Kalau orang datang jemput saya, dia minta dijemput. Tapi baginda Rasulullah SAW dijemput tanpa meminta, dipinang tanpa meminta untuk dipinang. Keluhuran rasa syukur baginda Rasulullah SAW itu sebab kenapa beliau dijemput oleh Allah.
dalam syukur apa baginda Rasulullah sendiri dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala. Peristiwa Isra dan Mi'raj itu berlaku, ada perbedaan ulama bila berlaku 3 tahun sebelum hijrah atau setahun sebelum hijrah. Terlepas daripada tahun berapa beliau berhijrah dan bulan berapa beliau berhijrah, walaupun ramai daripada atau sebahagian daripada ahli sejarah mengatakan kalau peristiwa Isra dan Mi'raj berlaku pada bulan Rajab, seperti mana kita berada pada bulan Rajab sekarang ini yang dinamakan Rajab Al-Asam atau Rajab Al-Asam. Al-Imam Al-Ghazali menuliskan dalam kitab Mukasyafatul Qulub tentang keistimewaan bulan Rajab Al-Asam yang tak terdengar, karena setiap bulan Rajab tak ada terdengar suara bunyi pedang, maknanya tak ada orang berperang. Sebab bulan itu adalah bulan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala berlakunya peperangan. Inna iddatasyuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah, sesungguhnya jumlah bilangan bulan itu ada 12 bulan di hari Allah ciptakan langit dan bumi. Minha arba'atun hurum, di antara 12 bulan itu ada 4 bulan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, 4 bulan yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salah satunya adalah bulan Rajab. Bulan haram itu bulan Dzulqa'dah, bulan Dzulhijjah, bulan Muharram, dan juga bulan Rajab. Allah mengistimewakan 4 bulan ini, kita pun mengikuti Allah mengistimewakan kepada 4 bulan tersebut, karena bulan itu yang dihormati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara cara penghormatan kepada bulan Rajab yang dikenali dengan Rajab Al-Asam, yang tak terdengar suara pedang, atau Al-Asab pakai ba, yang tadi pakai mim, pakai ba artinya sabbun, curahan. Sebab bulan ini adalah merupakan bulan curahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan demikian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik puasa yang dilakukan setelah puasa Ramadan adalah puasa di bulan yang haram. Apa bulan yang haram? 4 bulan tadi itu, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, dan juga bulan Rajab. Pada mana-mana bulan daripada 4 bulan ini adalah disunnahkan untuk berpuasa, sebagaimana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud ditanya, adakah Rasulullah berpuasa di bulan Rajab? Abdullah bin Mas'ud jawab, ya. Berapa lama nak berpuasa? Ikut semampu kita nak berpuasa. Nak berpuasa sekali saja di bulan Rajab, lebih baik daripada yang tak berpuasa sama sekali. Yang nak berpuasa 2 kali, lebih baik daripada yang sekali. Yang 3 kali, lebih baik daripada yang 2. Macam itu juga. Selebih sebanyak kita berpuasa, kan jaraknya pun dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala mengikut banyaknya amalan yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Perjalanan Isra dan Mi'raj bermula atau sabab-musababnya adalah perasaan daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mensyukuri akan nikmat yang Allah berikan kepada beliau, apapun bentuk yang diberikan oleh Allah kepadanya. Bila peristiwa Isra dan Mi'raj berlaku, setelah baginda Rasulullah pergi ke Taif, tak lama daripada balik daripada Taif dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang menyebabkan beliau dijemput setelah daripada Taif? Kenapa sebelum daripada Taif tak dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala? Sebab nampak ketulusan yang diterjemahkan oleh baginda Rasulullah akan pengabdiannya kepada Allah, akan keadaan yang Allah tentukan kepada beliau, apapun jenis keadaannya. Kata baginda Rasulullah ketika ditanya oleh Siti Aisyah, wahai Rasulullah, kejadian apakah yang sangat menyakiti kepada perasaan kamu? Kata baginda Rasulullah, kejadian Taif, di mana beliau pada waktu itu susah karena istrinya meninggal dunia, Abu Talib meninggal dunia, yang akhirnya cari tak ada ruang nak berdakwah di Mekah, pergi ke Taif. Berlaku di Taif, kita semua tahu apa yang berlaku di Taif.
dengan dihalau, dilongkar sampai baginda Rasulullah SAW berada di sebuah pokok dan berdoa. Apa doa Nabi SAW? Adakah beliau berdoa, ya Allah, hancurkan itu semua orang-orang kafir, kamu tinggalkan seorang pun daripada mereka? Bagaimana doa Nabi Nuh alaihissalam dalam surat Nuh? Nabi Nuh berdoa kepada Allah, Rabbi la tadar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Ya Allah, jangan kau tinggalkan di tempat bumi ini seorang pun daripada orang-orang kafir, melainkan kau hancurkan semuanya. Innaka tadarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Kalau kamu biarkan seorang daripada mereka tidak engkau binasakan, tidak akan mereka itu melahirkan keturunan kecuali yang kufur kepada engkau. Itu doa siapa? Nabi Nuh kepada Allah. Dihancurkan sesuai dengan doa Nabi Nuh. Masing-masing Nabi ada peluang untuk doa yang mustajab, sehingga tak ada seorang pun di atas muka bumi itu waktu Allah hantarkan hujan daripada atas dan keluarnya air daripada bumi, semuanya mati kecuali yang ada bahtera Nabi Nuh. Nabi Nuh ambil daripada haiwan-haiwan berpasang-pasang, daripada situ keturunan haiwan juga. Innaka intadharhum Rabbi la tadar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Jangan kau sisakan sesiapa pun di atas muka bumi, dihancurkan semua oleh Allah SWT kecuali yang ada dalam bahtera Nabi Nuh. Adakah Nabi SAW berdoa macam Nabi Nuh, hancurkan semua? Setelah mendapat offer lagi, mereka datang offer, aku nak campakkan mereka dengan gunung, aku jatuhkan kepada mereka. Kata Nabi mengatakan, Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, bagi hidayah kepada mereka, mereka tak tahu saya ini Nabi kepada mereka. Dan itu berpesan kepada mereka, jangan. Saya masih mengharapkan kepada keturunan mereka, orang-orang Taif itu yang melontari saya, yang mengusir saya, yang menghina saya. Saya mengharapkan keturunan mereka itu adalah mengucap la ilaha illallah, membawa panji agama saya. Kita sesama-sama saudara Islam. Kalau jiran kita pasang tip kuat-kuat, moga-moga Allah kasih pekat telinga. Tidak tahu. Ini Islam, saudara, mungkin jirannya, mungkin family lagi. Kenapa kita biasakan keluar daripada mulut ini kata-kata yang kasar, sementara Allah beri peluang kepada mulut ini untuk terhiasi dengan kata-kata yang baik? Problemnya bukan di sini, di sini problem. Jadi di sini nampak di sini. Innal kalama la fil fuadi fa innama ju'ala al-lisanu 'ala al-fuadi dalila. Kata-kata itu pada hakikatnya apa yang ada dalam hati. Hanya saja cerminan kata dalam hati itu melalui mulut. Selagi kita boleh menghiasi lidah dengan kata yang baik, apa susahnya dengan kita mengatakan kata-kata yang tak baik? Nabi bersabda, semoga Allah mengeluarkan daripada sulbi-sulbi mereka orang-orang keturunan yang membawa kepada agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tahu apa yang Allah berikan kepada baginda Rasulullah? Allah kabulkan harapan Nabi, Allah kabulkan doa Nabi. Itu orang-orang Taif pada penghujung kehidupan baginda Rasulullah datang satu kampung beriman kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau waktu itu Nabi bagi syarat, yes, hancurkan saja semua, apa nasib orang Taif? Di neraka Jahannam, disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini bukan sifat orang yang beriman. Baginda Rasulullah masih mengharapkan kalau mereka tak boleh masuk Islam, takut keturunannya aku nak masuk Islam. Rahmat. Walaupun kepada orang yang menyiksa kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini yang perlu diteladani oleh kaum muslimin.
agar supaya bagaimana Nabi itu datang membawa agama ini, rasa syukur kita kepada nikmat agama ini, menerjemahkan Islam macam mana Nabi terjemahkan, baru kita mensyukuri nikmat Islam. Adapun kita mendakwah sebagai orang Islam, terjemahannya itu bukan terjemahan akhlak dalam Islam, dikhawatirkan kita rosakkan Islam, sementara kita tak sedar kalau kita menodai Islam dengan perangai-perangai yang merusakkan ajaran agama Islam. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, doa yang Nabi pohonkan kepada Allah yang menyebabkan Nabi dijemput oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa doa Nabi? Sudahlah diusir, dirontak, sembahlah, ditawarkan pun oleh malaikat untuk dihancurkan, lalu dikata jangan, dan dikatakan kepada malaikat macam mana saya ceritakan sebentar tadi. Oh, dia berdoa kepada Allah. Apa doanya? Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati. Ya Allah, aku mengadu kepadamu akan kelemahan saya, wa qillata hilati, dan keterbatasan upaya dan usaha saya ini. Ila man takiluni, kepada siapa engkau nak serahkan saya? Kepada orang yang akan memusuhi dan menyakiti kepada saya, ataupun kepada orang yang kufur kepada engkau. Illam yakun bika ghadabun alayya fala ubali. Engkau serahkan aku kepada siapa saja, orang itu nak buat kepada aku apa saja, aku tak kisah, yang penting engkau tidak murka marah kepada saya. Assalam. Keterusan yang luar biasa dalam cara berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang menyuruh beliau pergi ke Taif itu adalah syarat daripada Allah. Beliau pergi ke Taif nak menyelamatkan orang Taif, membawa mereka kepada agama Allah. Beliau tak kata kepada Allah, engkau suruh aku pergi kepada orang yang tak beriman. Dia tak kata macam itu. Dia justru menisbahkan kekurangan pada dirinya. Mungkin saya tak berkelayakan untuk membawa, tak berjaya mempengaruhi kepada mereka. Mungkin ini keterbatasan saya, ini ada kelemahan saya. Menisbahkan kekurangan kepada dirinya dan kesempurnaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu akhlak orang yang kita gelari sayyidul syakirin, menghulu kepada orang bersyukur, tidak menisbahkan kepada Allah sesuatu pun apapun yang tidak layak kepada Allah, tapi menisbahkan kekurangan kepada dirinya. Walaupun beliau adalah orang yang sempurna, walaupun beliau adalah orang yang maksimum menunaikan hak pengabdian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak ada orang kenal Allah macam mana Rasulullah kenal kepada Allah. Tak ada orang mengabdikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sesempurna pengabdian Rasulullah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi tetap menisbahkan kekurangan kepada dirinya. Yang penting kau tak buka, kau tak kisah apa orang nak buat biar buat. Sudahkah kita bertanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas apa saja yang kita buat dan apa yang Allah buat kepada kita? Mungkin keluar pagi hari cari rezeki tak dapat pun, oh apalah jadi Allah tak sayang kepadaku, Allah tak sayang kepadaku. Macam mana boleh berurusan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tak seperti itu sifat orang yang beriman. Sifat orang beriman yang dicari ridha Allah, yang dihindari murka Allah. Itu sifat orang beriman. Balik daripada Taif itu dah berdoa macam itu, kembali ke Mekah, dia tak boleh masuk. Orang Mekah kata tak boleh masuk. Kemana? Ke rumah kampung halaman kelahiran Nabi SAW. Tak boleh balik kampung. Kalau dah keluar tak boleh masuk, tak ada permit masuk. Hukum siapa orang balik kampung tak boleh? Hanya orang-orang jahiliyah seperti Abu Lahab dan juga Abu Jahal pada ketika itu yang menghalang baginda masuk balik ke Mekah. Sehingga beliau masuk ke Mekah tahu dengan apa? Dengan kalau sekarang ini adalah apa kalau visa laji, pengungsi, bukan pengungsi, apa namanya,
Ialah bisa orang pelarian itu macam itu. Nabi SAW masuk ke Mekah. Oke, seorang bernama Adi, Muhammad masuk ke jaminan saya, baru Nabi boleh masuk. Sedemikian mereka orang-orang kafir melakukan kepada baginda Rasulullah. Kami tak pernah baginda komplain kepada Allah. Tidak pernah baginda Rasulullah mengeluh kepada Allah dengan perasaan yang tidak puas hati dengan keadaan yang Allah tentukan kepada beliau. Beliau tahu diri sebagai hamba. Beliau tahu tugasnya hanya menjalankan apa yang Allah suruh kepada beliau. Tak ada apa-apa yang sifatnya komplain, protes atau tak puas hati kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baru datang jemputan setelah melihat ketulusan pengabdiannya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Kita kalau kaji ayat itu secara bahasa saja nampak bagaimana keindahan ayat itu ketika Allah menjemput baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maha suci Allah yang memperjalankan hambanya daripada Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa yang kami berkati sekelilingnya. Linuriyahu, kami Allah nak tunjuk kepadanya. Nya itu siapa? Nabi SAW. Apa yang nak ditunjukkan kepada Allah kepada Nabi? Ayat-ayat Allah. Apa ayat-ayat Allah? Yang tahu hakikatnya Nabi sendiri. Sebab Allah jemput khas Nabi untuk jumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia biasa orang nak jumpa orang besar dan orang dipanggil dengan orang besar. Dia nak jumpa mohon, tapi bila mereka jemput lebih terhormat. Demikian yang berlaku kepada Rasulullah. Sayyidina Musa alaihissalam pernah bertanya kepada Allah, "Arini anzur ilaik." Ya Allah, saya minta izin untuk tengok kamu, untuk tengok engkau. Allah berfirman, "Innaka lan tarani." Kamu tak boleh tengok saya. Lakin unzur ila al-jabal. Tapi tengok kepada gunung. Kalau kan istaqarra makanahu fasawfa tarani. Kalau gunung itu tak pecah, kamu akan tengok kepada aku, kepada Allah. Falamma tajalla, ketika Allah menampakkan pecah itu gunung, wa kharra Musa sa'iqa. Nabi Musa pingsan. Nabi Musa minta tengok kepada Allah, Allah tak izinkan. Nabi Muhammad dijemput oleh Allah sehingga sampai kepada suatu tempat tak ada orang lain yang tahu kecuali Nabi dan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jibril pun datang. Kata Imam Yusuf An-Nabhani. Yusuf An-Nabhani seorang ulama, dia berkata, "Ala ra'si hadzal kaun na'lu Muhammadin 'ala wa jami'ul khalqi tahta ni'alihi lada turi Musa nudiya an ikhla' wa Muhammadun lada al-'arsyi lam yu'mar bi khal'i ni'alihi." Di atas arsh atau di atas alam raya ini, selipar Nabi Muhammad itu meninggi. Yani berjalan Isra dan Mi'raj itu Nabi dengan seliparnya naik atas. Itu berjalan Isra dan Mi'raj daripada Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa naik Burak. Sebab perjalanannya menuju begini. Tapi daripada Masjidil Aqsa menuju kepada Sidratul Muntaha di atas lagi, dia sudah naik dengan transport yang lain lagi, transport Rabbani, transportnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang dulu tak pergi ke Mekah 1 minggu, sekarang 1 jam. Semakin laju kecepatan, semakin cepat boleh sampai. Itu ciptaan manusia, ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya lebih hebat. Orang sekarang boleh pergi bulan. Dulu mana ada orang percaya orang pergi bulan? Orang sekarang percaya buatan manusia. Manusia ini kalau tak nampak dengan mata tak percaya. Tapi orang beriman dia percaya dengan mata hati. Seperti siapa? Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Nabi masa balik itu ditanya oleh Abu
Jahal. Dari sensasi itu suka cari berita-berita baru untuk diekspos, untuk supaya menimbulkan permasalahan di tengah-tengah kaum muslimin atau tengah masyarakat Arab pada waktu itu. Dan Muhammad ada berita, dia korek itu berita supaya apa? Supaya orang hina Nabi Muhammad saja yang cari menimbulkan kerusuhan. Kata baginda Rasulullah, ada berita? Apa beritanya? Dan semalam saya diperjalankan menuju ke Masjid Al-Aqsa, Baitul Maqdis. Semalam. Ya, semalam. Dan pagi ini kamu sudah di sini. Ya, ya. Abu Jahal, kalau aku panggil orang, kamu nak cakap kepada mereka macam mana kau cakap kepada aku? Kata Nabi-nya, tidak ada orang sejujur Nabi SAW. Lidahnya tak pernah dinodai dengan apa itu tipu atau berbelit sedikit cakapnya, dan ada straight to point. Cakapnya tak pernah dusta. Panggil orang, diceritakan. Orang ada pegang kepala, ada orang yang pun mengatakan memanglah betul ini tak waras. Macam-macam orang kata kepada Nabi SAW. Nabi tak kisah. Nabi tak nak jual kejujurannya hanya untuk menjaga perasaan orang. Datang kepada orang yang hatinya penuh dengan iman, Sayyidina Abu Bakar, Abdullah Al-Bakar. Kau tahu apa kamu mau cakap? Dan apa dia cakap? Dan dia kata semalam dia pergi ke Baitul Maqdis. Dan pagi ini sudah berada di sini. Kata Abu Bakar mengatakan, kalau dia bercakap macam kau beritahu kepada saya percaya bercakap. Saya lebih percaya yang lebih daripada itu. Itu Nabi belum cerita lagi di langit. Entah apa dari kata Abu Jahal kalau dia belum tahu Nabi pergi lagi, baru di Baitul Maqdis. Itu pun dia buktikan macam mana Baitul Maqdis. Bagi kau oleh Nabi SAW sampai begini Nabi terubah berapa jumlah tiang Baitul Maqdis. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunjukkan macam screen gitu. Nabi hanya bernama hidup oleh Nabi SAW begini-begini. Kata Abu Bakar yang sudah pernah pergi ke Baitul Maqdis, ya Rasulullah, benar apa yang kamu sifatkan tentang Baitul Maqdis. Orang lain pula, ini saya ini. Hatinya tertutup. Kalau dulu dengan iman macam Sayyidina Abu Bakar sedih. Wahakara. Ini adalah bagaimana seorang seperti Rasulullah SAW disebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebabnya adalah pasrah, berserah kepada Allah, ridha dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala akan keadaan yang ditetapkan oleh Allah untuk beliau. Maka datanglah penghormatan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Bapak Yusuf Nabhani, saya habiskan syairnya dulu. Di alam raya ini yang di atas, selipar Nabi Muhammad meninggi, yang naik dengan seliparnya terus. Sebab masa daripada Baitul Maqdis naik terus macam ini, tak guna buat lagi lah. Buruk tak boleh naik atas sampai ke tempat yang tak ada mana-mana orang malaikat boleh sampai. Wa jami'ul khalqi tahta ni'ali, dan semua makhluk berada di bawah selipar Nabi Muhammad SAW. Semua makhluk seliparnya boleh naik pergi ke atas. Lada Turi di Gunung Tur. Mana Gunung Tur itu? Tur Sinai dekat Mesir sana. Itu tempat Nabi Musa berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Musa masa jumpa dengan Allah di Gunung Tur, Allah berfirman, "Akhlaqna 'alaika fa innaka bil wadil muqaddas tuwa." Buka kamu selipar, engkau berada di wadi lembah yang suci. Karena buka selipar, nah jumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Nabi Muhammad di atas arsy tak disuruh buka selipar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beza, Nabi Musa minta, Nabi Muhammad dijemput. Nabi Musa minta tengok kepada Allah, Nabi Muhammad dijemput untuk pergi. Nabi Musa minta tengok di dunia, Nabi Muhammad dipanggil suruh tengok di atas. Nabi Musa suruh buka selipar, Nabi Muhammad suruh pakai selipar. Ini insan yang suci yang diperjalankan, yang Allah pilih beliau Nabi untuk kita. Bukankah kita patut bangga dengan beliau? Tapi adakah cukup bangga? Aku ada Muhammad SAW, seronok dia dengan beliau. Memang seronok. Tunaikan haknya kita dipilih oleh Allah untuk menjadi umat kepada beliau. Hak tangan dia,
soalan perlu dijawab dengan bermuhasabah, berpikir di rumah, balik rumah pikir apa patut kita buat sebagai tanda syukur kita setelah nikmat Islam dan nikmat kita dipilih oleh Allah untuk menjadi umat kepada penghulu, kepada seluruh orang yang bersyukur, yaitu Nabi Muhammad SAW. Moga Allah Subhanahu Wa Taala berkati kita di bulan Rajab dan di bulan Sya'ban, dan disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke bulan Ramadan. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala panjangkan umur kita dalam keadaan sehat walafiat dan sentiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita husnul khatimah indal maut insyaallah. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala perlihatkan kepada kita akan besarnya nikmat yang Allah beri kepada kita untuk kita dapat memaksimumkan syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mohon hidayah dan taufik dari Allah agar supaya kita sentiasa berada dalam lingkungan orang-orang yang bersyukur. Bila mana orang-orang bersyukur, orang yang kenal kepada nikmat Allah, ya Allah, kenalkanlah kepada kami akan nikmat-Mu, setiap nikmat yang Kau berikan, agar supaya kami dapat mensyukuri, dan dengan syukur itu Engkau akan tambahkan nikmat kepada kami. Ya Allah, tambahkan kesehatan kepada kami, keberkatan kepada kami, kepada ahli keluarga kami, kepada sahabat-sahabat kami. Tunaikanlah kepada kami hak syukur itu kepadamu ya Rabbal Alamin. Bantulah kami untuk menunaikan hak syukur. Tambahkan kepada kami akan keamanan yang kami ada. Berikan kepada kami persaudaraan yang erat. Berikan kejauhan kami daripada sahabat-sahabat yang boleh memecah kebelahkan kami, dan jadikan kami orang-orang yang sentiasa menghampirkan diri kepadamu ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Rabbi hina syakirin wa tawaffana muslimin wab'ath minal aminin fi zumratis sabirin. Ya Rabbi ba'dal khinak min fi'li ma la yutaq famnun bi faqil alaq liman bi dhanbi rahim واختم بأحسن ختام إذا دل الانصرام وأعان خير الإمام وزاد رشد الجبين. Ya Allah, kami mohon kepada Engkau sementara kami berada di tempat yang suci ini dalam acara memperingati seorang yang telah Engkau perjalankan dengan perjalanan yang suci. Jadikanlah hati-hati kami ini hati yang Engkau sucikan daripada segala noda yang mengotori kepada hati kami. Perkuatkanlah iman kami kepadamu, tambahkan keyakinan kami kepadamu, dan berikan kepada kami tambahan sehat walafiat untuk kami dapat maksimum bagi mengabdikan diri kepadamu ya Rabbal Alamin. Ya Rabbal Alamin, kami mempunyai hajat di dalam hati kami yang Engkau maha tahu apa yang tersirat di dalam hati kami. Kami mohon kepadamu untuk Engkau tunaikan semua hajat kami ya Allah. Berkati hidup kami dalam kekeluargaan, dan jagalah anak-anak kami, ahli keluarga kami daripada perkara-perkara yang jahat dan yang buruk ya Rabbal Alamin. Jagalah anak-anak muda kaum muslimin daripada segala fitnah yang zahir dan juga yang batin ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala berkati kepada surau Asy-Syakirin, daripada pengurusinya, ahli jawatan kuasanya, dan mereka yang punya iman dan juga bila yang kerap datang pergi ke surau ini, yang menyumbang untuk surau ini, yang berjiran dengan surau ini, yang berkhidmat menjalankan program ini. Angkatlah derajat mereka, bimbinglah mereka, berikan hidayah kepada mereka, golongkan mereka dalam golongan orang-orang yang menjadi sebab kebaikan dan hidayah serta manfaat untuk orang lain ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Dan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala sembuhkan penyakit-penyakit kami, penyakit yang nampak dan penyakit yang tidak nampak, dan sembuhkan penyakit-penyakit daripada sahabat ataupun daripada kerabat kami ya Rabbal Alamin. Engkau maha tahu akan nama mereka ya Allah. Sembuhkan penyakit mereka dan sembuhkan penyakit kami semua daripada penyakit yang zahir dan penyakit yang batin. Allahumma rabban nas adhib al-ba's اشف التشافي وعافية المعافي لا شفاء الا شفاء شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.